Program aktiviti pelibatan komuniti anjuran Pusat Core Curriculum Universiti Teknologi Mara UiTM dengan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM mencipta rekod baharu mural tapak tangan paling banyak. Pengiktirafan diberi Malaysia Book of Record selepas 130,585 mural tapak tangan dilakukan sekaligus mengatasi rekod sebelum ini yang dicipta organisasi lain sebanyak 81,000. Mengangkat tema kesihatan, sukan dan pendidikan, penganjuran yang melibatkan kegiatan lebih 4,000 sukarelawan seluruh negara. Timbalan Ketua Pegawai Core Curriculum Pusat Core Curriculum UiTM Nur Afzan Zakaria mengesahkan penyertaan 1,200 sukarelawan JKM dan kira-kira 3,000 penuntut pelbagai fakulti di UiTM. Dirasmikan NAB Chancellor UiTM Profesor Insinyur Dr. Azroy Kasim, program berlangsung secara serentak di 81 lokasi JKM termasuk di Rumah Seri Kenangan Ceras Kajang Selangor. Aktiviti berlangsung 2 hari turut melibatkan Rumah Kanak-kanak Tengku Budriah dan Rumah Warga Emas serta Rumah Orang Kurang Upaya OKU.